Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ashrafil anbiya wal mursalin wa imamil muttaqin wa qaidid du'atil mujahidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'ina bi ihsanin ila yaumiddin. Budaya politik matang dan sejahtera adalah petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebut di dalam Al-Quranul Karim melalui ayat-ayat yang banyak yang berkait dengan politik. Di samping kisah para Rasul alaihi wassalatu wassalam yang tidak memisahkan politik daripada dakwah mereka. Sama ada Rasul yang memerintah negara, sempat memimpin kerajaan yang besar, seperti Nabi Daud dan Nabi Sulaiman alaihi wassalam, dan raja yang adil seperti Dzulqarnain. Ianya ditafsirkan oleh Rasulullah SAW apabila menegakkan kerajaan Islam di Madinah Munawwarah, memimpin negara, bahkan menunjukkan amalan politik matang dan sejahtera masa yang Mekah sebelum memerintah negara menghadapi pemimpin masyarakat dan selepasnya pemimpin negara-negara dunia melalui mesej yang dihantar, di mana politik matang dan sejahtera ini membolehkan Islam memerintah masyarakat majmuk, berbagai agama, berbagai bangsa dan di sepanjang zaman. Apa yang tidak mampu dilaksanakan oleh semua agama dan ideologi yang lain. Di sinilah maksud firman Allah Ta'ala, "Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullih walau karihal musyrikun." Dialah Tuhan yang telah mengutuskan Rasulnya Muhammad SAW dengan petunjuk dan din yang benar, supaya menzahirkan sehingga menang agama ini mengatasi segala agama dan ideologi serta teori yang lain, walaupun dibenci oleh orang-orang musyrikin. Sepanjang sejarah kegemilangan dan keemasan Islam, khususnya di abad yang pertama Hijrah, kita saksikan bagaimana pengaruh Islam marak ke seluruh pelosok yang dimasuki oleh cahaya Islam di mana sahaja, sehingga kuasa-kuasa besar dunia tidak boleh bertahan, jatuh satu demi satu dan tunduk kepada kerajaan Islam dengan budaya politik matang dan sejahtera, bukan kekuatan senjata. Kalau dinilai dengan senjata, ukurannya negara besar itu berlipat kali ganda mengatasi kekuatan negara Islam. Tetapi prinsip yang teguh dan kuat, pelaksanaan yang matang dan sejahtera menyebabkan pengaruh Islam itu berkembang
ke dalam hati-hati manusia ke seluruh pelosok dunia. Hari ini kita menyaksikan kegagalan agama-agama yang lain daripada Islam. Bukan kita pandai cakap, bahkan banyak generasi muda penganut agama-agama itu meninggalkan agama masing-masing. Kita saksikan juga merudumnya ideologi politik, ekonomi dan lain-lain ciptaan manusia di seluruh pelosok dunia, sehingga kuasa besar dunia seperti Soviet Union tumbang di abad yang lalu. Disaksikan kuasa besar yang lain sebelumnya satu demi satu jatuh, dan disaksikan terkini tanda-tanda kejatuhan kuasa-kuasa besar dunia yang menganut berbagai-bagai ideologi itu. Puncanya kerana kelemahan ideologi tersebut, tidak matang dan sejahtera dalam menghayati kehidupan manusia. Adapun kejatuhan umat Islam yang berlaku di awal abad yang lalu berpunca daripada orang Islam sendiri meninggalkan ajaran Islam. Sama ada kerana mereka jahil di zaman mutakhir, maksud saya kalangan yang memimpin negara, ataupun mereka lalai dan leka. Tetapi ajaran Islam yang murni tetap dipelihara oleh Allah Subhanahu Taala di dalam Al-Quran Karim. Jaminan berallah dengan firman-Nya, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnya kami yang memelihara Al-Quran, yang menurunkan Al-Quran, dan kamilah yang memeliharanya. Quran adalah kitab mukjizat yang tetap dipelihara oleh Allah, yang tak boleh dipinda seperti kitab-kitab yang lain. Begitu juga ilmu Al-Quran itu dipelihara oleh Allah, bukan sahaja melalui penulisan oleh para ulama ilmuwan Islam, termasuk dihafal di dalam ingatan mereka secara hafazan. Bukan saja hafal Quran, masuk hafal ilmu-ilmu itu. Ini kehebatan yang ada pada Islam. Dan sebab itu ilmu Islam terpelihara. Cuma bagaimana kita nak terjemahkan Islam secara praktikal di lapangan mengikut realiti dan situasi. Di dalam ajaran Islam itu ada perkara yang sawawit, yang tetap, yang tak mungkin dicapai oleh akal manusia, mesti mengikut petunjuk Allah. Kalau dipindah diubah, merosakkan manusia sendiri. Dan di sana ada perkara yang mengalami perubahan yang diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk melakukan ijtihad, untuk memberi pandangan dalam perkara yang tidak ada nas. Di sini ada fleksibel, keanjalan dalam ajaran Islam, memerlukan kebijaksanaan dan kematangan, berpandukan hidayah, bukan sahaja ilmu, berpandukan hidayah yang dipetunjuk pada Allah SWT, yang terkandung dalam kewajipan menunaikan solat yang ditunaikan oleh setiap orang Islam, memanjatkan doa kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Memohon hidayah daripada Allah. Tidak cukup dengan kematangan akal sahaja, dibantu oleh hidayah daripada Allah SWT. Kekuatan ini ada pada Islam, tidak ada pada ajaran yang lain. Apa yang saya tulis dalam buku hanyalah ringkasan saja, melalui makalah-makalah yang ringkas. Adapun secara terperinci perlu kita belajar dengan cara yang lebih mendalam. Dan untuk memahami lebih mendalam lagi, mesti menghayati Islam melalui perjuangan secara praktikal, secara amali. Sama ada kita berjuang belum lagi mencapai kejayaan, ataupun setelah mencapai kejayaan kita mengisi kejayaan dan kemenangan itu. Kita akan saksikan bagaimana
kebenaran yang saya sebutkan itu. Bagaimana kita dapat menghayati cahaya Quran yang sebenarnya. Mudah-mudahan diambil manfaat daripada sedikit sumbangan yang saya berikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.